Let's go. Oh, he's on here, eh? Ini video nampak cantik ke dia? Licin. Oh, lama. Kamera ke bawah pula. Yap. Ha. Aduh. Wah, cantik view eh. Ha? Cantik view eh. Dalam kamera. Kat kanan kiri bengkok. Kena aku punya lajak eh. Tak ada punya lajak. Bapak ni saya Yep. Oh, that's okay. Tak lagi ke? Ya. Huh.
Oh my god, it's a shot. Slow. Oh my god, Benny. Busuk ni. Oh, si cita ya.
nanti. Pening eh? Dulu. Oh, lock back. Yeah. Kau. Kalau pakai